Assalamualaikum, salam sejahtera, salam ceria, salam sehobi, salam cerit-cerit. Oke, hari ini seperti biasa, goda-goda, mundul terus. Oke, hari ini saya tak buat konten mengenai pikat. Pikat saya ada pasang sebelah sana ya, sebelah sana saya pasang, tapi cuaca tak bagus dengan menggunakan peralatan yang sederhana, susah untuk membuat video yang cantik ya. So saya memutuskan untuk menjawab beberapa persoalan yang dikemukakan kepada saya mengenai hobi kita ini. Oke, soalan pertama yang diajukan kepada saya adalah case pemikat yang akan diam sekejap. Ini kadang ada 2 ekor yang main singa bila burung mendekat. Apa pandangan tuan tentang pemikat yang diam bila burung mendekat? Oke, saya akan jawab daripada solo. Kemudian saya akan sambung ke bahagian gangster. Dan pertama sekali saya ingin menegaskan bahawa apa yang saya utarakan, apa yang saya jawab tidaklah mewakili jawapan sifu-sifu ataupun master-master lain ya. Ini adalah berdasarkan kepada pengalaman saya sudah menghampiri 40 tahun ya. 40 tahun dalam hobi memikat serindit, memelihara, membela serindit. Okey, untuk soalan ni saya bermula dengan solo. Okey, untuk yang solo memang tidak dinafikan ada pikat yang akan diam bila burung liar datang mendekat ataupun dah hinggap di dekat dengan sangkar atau di pokok tempat kita sangkut. Begitu juga dengan gangster ada juga. Okey, yang solo ni biasanya dia akan gacor, dia akan rajin bunyi bila tidak ada burung liar datang. Dia akan rajin bunyi. Okey, untuk yang ini sebaiknya kita reject. Bukan tak boleh diselesaikan, diobati ataupun baik pulih, tetapi jenis ni lebih kepada pemanggil sahaja dan dia bukanlah dari kategori fighter ataupun penyerang kerana bila seekor pemikat itu merupakan seekor penyerang ataupun fighter yang suka berlawan, dia akan suka dan lebih menunjukkan bakatnya bila serindit luar atau liar datang mendekat. Solusinya kita cari gandingan, satu tukang panggil dan satu lagi kita cari yang jenis fighter. Ini solusi kalau tidak mau kita reject lah. So, kita kadang-kadang sayang ada yang special dengan burung ni, contoh memanggil, tetapi dalam membujuk rayu dia kurang. Okey, seterusnya mengenai pikat dalam kawanan ataupun kita kenali sekarang gangster. Okey, untuk gangster memang ada yang akan mendiam bila burung dah hinggap ataupun mendekat ke sangkar pikat kita ya. Jawapannya masih sama macam tadi. Kalau kita pilih, kita nak yang bila dia dah mendekat dia akan
contoh dia akan main singa, main naga, atau bunyi basic-basic biasa, kita cari yang jenis fighter, ataupun dalam kawanan saya namakan dia sebagai attacking ataupun penyerang. Kebiasaannya saya akan menggunakan teori ataupun teknik bermain bola sepak untuk membentuk sebuah gangster serindit, di mana dalam sebuah pasukan bola sepak kita ada penyerang, pemain tengah, kita ada back kiri dan kanan, wings kiri dan kanan, penjaga gawang. Okey, itu antara teori yang saya gunakan. So bila ada pemikat kita dalam gangster, hanya 2 atau 3 yang akan beraksi bila burung lain datang, burung luar mendekat. Itu bukanlah satu perkara yang tidak baik ataupun luar biasa. Sebenarnya mereka itu adalah penyerang, yang lain itu dengan fungsinya tersendiri. Kalau kita mau jenis yang asal datang, kawan mendekat hingga mereka akan attack terus, kita kena cari yang fighter ataupun attacking ataupun penyerang lah ya. Kita kena pilih bahagian yang ni, kita kena jangan campur dengan yang bukan penyerang ataupun yang bukan fighter. Biasanya jenis ni mempunyai kelebihan dan kekurangan. Kelebihannya dia tetap akan fight jika ada burung datang. Kekurangannya ada 2 jenis. Yang pertama, burung luar kadang akan merasa takut untuk mendekat kerana keganasan ataupun keagresifan pikat kita. Dan satu lagi, kalau yang jenis all fighter ataupun semua fighter, semua penyerang, biasanya dia tidak akan berapa memanggil, dia lebih kepada seni menyerangnya. Kalau kita di sini kita katakan selalu main singa sajalah. Kadang dia terleka, kadang dia teralfa dengan burung yang terbang. Dia tak berapa peduli. Tapi kalau yang singgah, yang hinggap atau yang mendekat dengan sangkar, itu makanan dia. Okey, untuk soalan bagaimana nak buat sangkar atau jebak atau pulut kita tak bergoyang, yang ni saya masih lagi cetek dalam bidang ni. Ada kawan daripada komentar YouTube juga yang menyatakan kita pasang stopper. Sebenarnya saya tak tahu apa rupa stopper ni lagi, dan saya kena menambah ilmu lah untuk yang ini. Jadi sama-sama kita belajar. Yang ini saya tak boleh jawab. Biasanya saya cuma akan pasang tangkai itu, tangkai ataupun tempat sangkutnya itu kan lebih lebar supaya lebih banyak permukaan yang akan menyentuh kayu ataupun dahan tempat kita sangkut. Jadi efek goyangannya akan berkurang. Yang itu saja yang saya terapkan lah. Okey, soalan seterusnya yang sering saya ditanya, dan kali ini saya berkesempatan untuk menjawab soalan ni. Sebenarnya saya taklah arif sangat, cuma saya mengamalkan teori saya sendiri dalam bidang ni lah, dalam hobi ni. Soalannya, apakah itu pelapis? Soalan ni muncul dan terjadi bila adalah beberapa kawan, kemudian dia beli burung untuk dibuatkan pemikat. Kemudian dia order jenis pelapis. Jadi bila sampai ke tangan buyer, kualitinya jauh daripada apa yang diminta ataupun yang diorder, dipesan. Okey, dia orang kata, apakah ini pelapis? Saya tak boleh jawab dengan
dengan tepat, sebab saya mempunyai penilaian dan konsep tersendiri tentang gangster pelapis. Okey, pelapis ni terdiri daripada tiga. Satu, pelapis yang saya namakan sebagai bakal-bakal pelapis. Kedua, dia pelapis. Ketiga, pikat pelapis. Dan tiga ini masih lagi mengekalkan pelapis. Okey, yang pertama, bakal-bakal pelapis. Okey, bakal-bakal pelapis ni biasanya akan kita pilih mengikut mengikut cita rasa masing-masing ataupun pengalaman masing-masing. Ada yang mengambil bakal-bakal pelapis ni daripada tempat dia dapat, kemudian pattern badan, termasuklah paruh, kepala, mata, ekor, kaki, badan, struktur. Yang itu bergantung kepada pengalaman masing-masing. Itu tadi bakal pelapis, bergantung kepada sifu-sifu, master-master ataupun siapa-siapalah yang memilih. Dia orang memilih daripada cara mereka tersendiri. Kalau saya lebih mengutamakan teknik first touch ataupun sentuhan pertama, pandangan pertama atau pada burung untuk dibuatkan bakal-bakal pelapis. Okey, yang kedua, pelapis. Pelapis ni pula terdiri daripada beberapa peringkat. Okey, pelapis ni yang sudah kita saring daripada bakal-bakal pelapis, kita dah cuba latih sedikit, belum banyak ya, sedikit. Dia dah boleh memanggil, dia boleh bunyi basic, kemudian dia ada sedikit tambahan upgrade bunyi, kemudian ada yang dah advance bunyi yang lah lebih lah. Pelapis ni terdiri daripada 3 peringkat, pertama, kedua dan ketiga. Yang pertama, kita dah kenal pasti daripada bakal-bakal pelapis, yang mana burung ni ataupun serindit ni memang boleh diguna pakai. Kemudian yang kedua, burung ni dah mula bertukar bunyi. Bertukar bunyi ya. Daripada basic sound, bunyi biasa kepada bunyi yang lebih baik ataupun next level ataupun second stage, tingkat kedua. Yang ni pun pelapis tapi dah lebih baik lah ya. Kemudian peringkat ketiga atau peringkat yang tinggi lah, mana pikat ni sudah boleh ataupun dah pandai main singa, dah pandai main naga, singa naga lah ya. Dah lancar main pun, dah bunyi pun dah sedap. Okey, yang itu yang ketiga. Seterusnya, pikat pelapis. Yang ni umpama pemain simpanan dalam bola sepak. Jika ada pemain-pemain utama yang injured, yang sakit, yang cuti, anything lah, dia orang boleh replace mengikut keadaan. Itu kalau yang gangster. Kalau yang solo memang automatik lah kan. Dimana pikat ni dia dah serupa macam, pikat pelapis ni dah serupa macam pikat utama. Cuma kadang dia tak berkesempatan untuk tak berkesempatan untuk kita bawa memikat. Sebab pemikat ni lain. Pemikat ni dia lebih tertumpu kepada yang utama. Dia dah minat yang itu, dia tak berapa nak tukar-tukar. Sebab tu dia lebih lama duduk di bangku simpanan. Ini pikat pelapis. Ada orang dia kata dah king sebab main singa. Bagi saya itu belumlah king sangat. Kalau yang main singa tu king, putih patok pun boleh king. Sebab ada putih patok yang boleh main singa. Hitam patok dah boleh main singa, tapi tak boleh nak digradekan sebagai king.
Okey, itu serba sedikitlah penjelasan, moga dapat menjawab soalan yang telah diajukan, dan saya mohon maaf jika jawapan itu tidak menepati, sebab apa yang saya jawab berdasarkan kepada pengalaman saya selama saya berkecimpung dalam hobi ini. Dan satu lagi, kita kepanasan sekarang, cuaca agak panas, tempat berlindung tiada. Kawasannya agak lapang, bukan lagi lapang, memang lapang punya. So kualiti gambar kita pun tak bagus. So saya tak buat konten mengenai memikat, walaupun saya tengah memikat sekarang. Saya memikat dua jenisnya, saya pikat serindit dan saya pikat leci. Dua-dua pun dah ada hasil. Serindit baru satu, tapi syukurlah ya, tempat ni memang terbilang keras. Ini saya dapat satu rintik. Okey, sehingga kita bertemu lagi di lain masa dengan persoalan yang lain. Jika ada yang sudi bertanya, dan saya akan sudi untuk menjawab. Tetapi sekali lagi, jawapan saya tidak mewakili kepada mana-mana individu-individu lain, melainkan berdasarkan kepada pengalaman saya selama saya berkecimpung dalam hobi memikat. Sehingga bertemu lagi di lain masa. Salam ceria, salam sehobi, salam sejahtera, salam cerit-cerit.